insyaAllah tuan-tuan perempuan yang dihormati oleh Allah SWT sekalian Kita terus kepada uh, soalan uh, Soalan Panjang soalan saya ni Soalan saya ni banyak-banyak Tak tahu dia boleh jawab, boleh jawab Tak boleh jawab, kita balik ya. uh, Dr. Uh, sebagai pembukaan Kita nak tanya berkaitan tentang ilmu hadis Mungkin Ustaz bagi pengenalan sedikit berkaitan tentang ilmu hadis itu dan juga apa penting bagi orang kami ni Orang-orang awam Yang tidak mendalami ilmu hadis ni Nak tahu juga ilmu hadis ni Dan apa hukum bagi kami Kalau kami nak sebarkan hadis Tanpa tahu status hadis Silakan Al-Fatihah Ustaz Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ونصلي ونسلم على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Terima بعد kepada Ustaz Syihabuddin sekali berkaitan dengan ilmu hadis tuan-tuan dulu masa saya sekolah menengah ramai orang cakap cikgu-cikgu cakap masyarakat cakap belajar sungguh-sungguh kau ilmu banyak-banyak balik ajar masyarakat ilmu tak banyak saya bawa tapi ada lah sikit bila saya bawa balik saya ajar masyarakat masyarakat bengang lah dengan saya kita berhadapan dengan orang jahil yang perasan dia alim ilmu hadis perbincangan tentangnya di Malaysia ini baru nak naik dan orang ataupun ilmuwan yang bercerita tentang hadis pun tak ramai jadi kami-kami yang membawa ilmu hadis ini nampak macam orang asing. Walaupun muka kami muka macam orang Malaysia tapi orang nampak muka macam alien workshop. Tapi ilmu inilah yang menyebabkan agama ini telah dipelihara oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau tidak ada ilmuan-ilmuan hadis zaman silam dan zaman sekarang Maka setiap orang Boleh mendakwa macam-macam dalam agama ini Allah subhanahu wa ta'ala telah menjadikan ulama hadis sangat-sangat ikhlas Mereka memelihara hadis Nabi bukan kerana kepentingan diri Mereka terpaksa berhadapan dengan majoriti umat Bukan untuk berlemahkan diri tuan-tuan kalau -tuan, ikut saya ni penat lah ni Bateri dah nak habis ni. Tapi masih jangan curi eh. Dia boleh minat dia boleh Jadi ilmu hadis ni sebenarnya dia menjaga sumber agama. Kita dalam kehidupan seharian kita pakai ilmu hadis. Tapi bukan untuk jaga hadis dalam menerima sesuatu berita kita akan semak kesayangannya dia mana yang betul kita akan terima mana yang nampak bohong kita akan tolak ramai yang tahu kita yang tak percaya berita-berita CNN dia akan, kenapa terbukti ada spin kata dia lah kita tahu menggunakan ilmu menilai riwayat meneliti kandungan berita yang dia sampaikan itu dalam urusan dunia apakah lagi dalam urusan agama sepatutnya kita lebih berhati-hati dalam bab ni maka dalam di Islam kaedah jelas siapa nak kata ada benda tu kena bawa dalil dan bila dalil telah dibawa orang lain nafi baru boleh guna kaedah usul fiqh al musbit muqaddam ala nafi Siapa siapa yang nak mendakwa sesuatu dia ingat usul fiqh kaedah fiqh kena pakai serentak dia tak boleh selektif ha, kita masuk usul fiqh sikit lah. Okay bila seseorang yang mendakwa sesuatu kaedah fiqh mengatakan al-bayyinatu ala mudda'i kita nak dakwa sesuatu berlaku kena bawa bukti dan apabila bukti telah ada orang lain nak nafi dan dia tak ada hujah nak nafi baru kita kata al-musbit muqaddam ala nafi orang yang mengisbatkan yang menetapkan dengan bukti perlu didahulukan daripada orang yang menafikan bukan hanya sekadar boleh dakwa ah, ok lah dia dah dakwa mana ada lah siapa nak nafi kena buat putih itu bukan ilmu hadis ilmu hadis nak menjaga kalam dan apa saja yang disandarkan kepada suatu syaksiyah yang tinggi yang mulia yang mana apa satu yang disandarkan kepada syaksiah yang mulia ini akan dianggap agama. Maka sebab itu kita kena hati-hati dan teliti. Setiap riwayat yang kita nak sandarkan kepada Nabi, pastikan telah melalui proses penapisan. Bagi orang yang ada kemampuan, yang belajar ilmu agama, paling tidak dia kena belajar ilmu takhrij hadis kena belajar ilmu macam mana ulama hadis susun kitab hadis dan kena tahu apa syarat-syarat dan piawaian mereka menulis kitab hadis supaya tak hanya buka kitab hadis terus baca kat orang awam ambil kitab apa Tanzihu Syariah Al Marfu'ah karya Ibn Ira' Al Kinani tajuk dia Tanzihu Syariah memelihara syariah daripada hadis hadis palsu dia pun tak tahu kandungan dia ada apa jadi biasalah kita ni bila baca buku tak baca muka dia lah. terus buka tengah-tengah buka tengah-tengah ada hadis baca hadis tu sedangkan hati apa kitab tu mengumpulkan hadis palsu kitab tu banyak mengumpul hadis palsu maka kena tahu orang yang belajar agama mesti tahu kita selalu dakwa kan selalu dakwa orang yang bukan bidang fiqah jangan masuk campur lah bab usul fiqh ya kalau tak ada kemampuan jangan masuk campur sama juga orang yang belajar fiqah kena ada asas ilmu hadis paling tidak takhrij hadis kena mahir paling tidak manhaj hadisin, metodologi ulama hadis menulis kita hadis kena mahir supaya tak ada lagi alasan orang kata ke siapa kalau hadis ni tak sahih ke siapa dalam kitab itu hujah yang sangat dangkal dan kalau kita berkata ini tidak sahih daripada Nabi Tidak sahib Buktikan tak sahih. Eh Patutnya nak bukti Kena buktikan ia sahih. Kerana syarat habis sahih tu ada lima Nak jadikan hati tu sahih Kena memenuhi lima syarat Tak cukup satu syarat Tuan jadi Baif Satu syarat tak cukup Baif Semua perawi-perawi yang membawa riwayat Katakan semua bagus-bagus Tiba-tiba seorang Baif Baif tuan kerana ulama hadis dia ambil yang paling rendah seorang ni daif daif tu kena cari riwayat lain untuk menyokong kalau tak ada kekal daif kalau ada baru boleh upgrade begitu teliti ulama hadis menjaga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam so sebab tu yang dia dalam bab hadis jangan ada main, main jangan suka-suka petik nama Nabi Nabi kata macam ni macam ni Nabi kata macam ni macam ni no selagi mana kita tak pasti jangan petik kerana Abdullah Ibn Mas'ud ketika mana dia membaca hadis seperti mana yang disebutkan oleh Al-Khatib Al-Baghdadi dan juga Ibn Asakir As dalam kitab di Tarikh Dimashq dia mengatakan bahawasanya Ibn Mas'ud ketika mana dia membaca hadis dia menggeletar Abdullah Ibn Mas'ud ni sahabat Nabi yang besar sahabat Nabi bukan dia di Fura'ah tapi sahabat Nabi yang ada ilmu dia bila baca hadis dia menggeletar anak murid dia kata kurang je dia ni baju dia labu besar tapi oleh kerana terlalu kuat dan geletak baju dia pun goyang sebab dia takut dia silap dan dia tak nak dia ter, ter, ter apa ni terjerumus di dalam pemalsuan ataupun kesilapan dia akan kata al-qamaqal di hujung hadis dia akan kata kalau apa yang aku sebut ni sana seperti mana yang Nabi sebut sebenarnya golongan-golongan sahabat sangat berhati-hati. Jadi sebab itu kita orang awam, kalau orang awam dia tak ada, kalau yang tak ada kemampuan orang awam ni maksudnya dia bidang lain, dia bukan bidang agama. Dia tak ada kemampuan nak semak, dia kena tanya ustaz yang ada kemahiran. Dia kena tanya ustaz yang ada kemahiran. Tapi tuan-tuan, orang awam ni tak perlu tak perlu susah hati dia cuma kena tanya ustaz yang dia yakin ilmunya kalau ustaz tu tanggung jawab ustaz tu tak jawab tak ada ustaz tu tanggung jawab sebab itu Ibn Hajar Haytani dalam kitab dia Fatawa Al-Hadithiyah dia memberi apa? memberi fatwa orang yang bangkit semalam saya cerita kan dalam dialog orang yang bangkit waktu maulid Nabi ni dia kata orang awam diberi uzur tapi orang-orang yang ada ilmu kalau buat benda ni tak ada dalil dia kena tapi orang awam kalau dia tanya ustaz, ustaz kata boleh. Ustaz tanya. Tapi orang awam dia kena dia kena tanya tu kena tanya ilmu yang orang. Proses memilih tu kena betul. Jangan tanya mana-mana orang tu. Tanya orang yang betul-betul. Jadi dalam bab hadis selagi mana tidak dibuktikan ia sahih, maka ia tidak sahih. Sebab tu ulama hadis dulu Yahya bin Sa'id Al-Qattan dia tolak riwayat Satu riwayat Dia tolak Sehingga datang satu lagi sanat yang sama Baru dia tanya. Dia kata oh ada sanat ubaya Aku terima Kerana hukum asal tak sahih Hari ini kita terbalik Bahkan orang belajar agama pun tak clear ni Kita balik Dia kata Jangan ikut sangat benda tak mula ni semua raif Senang-senang macam nak ke hadis Dah kita memang tak setuju. Bukan senang-senang nak bahas hadis. Kita nak jangan senang-senang sahih hadis. Kita dah kembali. Kaedah kita dah kembali. Sepatutnya jangan senang-senang nak kata ia sahih. Kerana Nabi asalnya diam. Nak kata Nabi cakap, kena buat bukti. Bila mana? Terima kasih. Oh, Wardi mana? Okay bila mana kita mendengar hadis kita rasa macam best ni kita nak sebar kita tak tahu sumber dia dan kita tak tahu status dia sahih ataupun tidak jangan sebar jangan sebar kerana Nabi kata apa? kafa bil mar'i kaziban ayyuhaddisa bi kulli dalam hadis riwayat muslim cukuplah bagi salah seorang daripada kamu berdusta apabila dia menyebarkan semua benda yang dia dengar Ibn Hibban mengatakan dalam majruhin dalam kitab dia al-majruhin dia kata hadis ini telah menjadi bukti orang-orang yang membaca hadis dalam keadaan dia tak tahu kesahihannya dia tidak terselamat daripada ancaman neraka Nabi Nabi dah ancam neraka bagi orang-orang yang membaca riwayat yang dia tak tahu status habis tu macam mana ustaz ulama dulu ada juga riwayat hadir ba'if dalam kitab ulama dia riwayat hadir ba'if dia bawa sana Kaedah mengatakan man asnada faqad ahalaka. Sesiapa yang bawa sana maka dia telah memindahkan tanggungjawab yang sepatutnya dia kena buktikan sahih kepada dia bawa kita pada tengok sanad. Ha nak tahu sahih ke tak tengok sanad. Tak hanya padan hadis ada dalam kitab. Tak padan, tak cukup. Kena semak sanad tu. Maka hari ini sebab tuan-tuan Ulama-ulama hadis Dunia Baik Syu'aib Al-Arna'u'nya Baik Syekh Al-Albani'nya Baik Syekh Abdul Qadir Al-Arna'u' Ulama-ulama hadis bertaraf dunia ni Sampai ke hari ini Mereka berkhidmat untuk hadis mereka ambil kitab-kitab ulama silam dan mereka nilai kembali hadis-hadis yang ada dalam tu. Habis tu kenapa ulama dulu tak buat? Kerana mereka menulis zaman tu zaman riwayat. Zaman tu zaman tak perlu nak bagi tahu hadis tu sahih ke tidak orang nah, dah tahu mudah. Kerana kalau kita tengok zaman Imam Ahmad zaman Imam zaman Syu'bah mereka memegang hadis yang masyhur. Bila hadith itu masyhur, orang kenal status dia. Dan orang pesan siap-siap dia kata syarrul ahadith al-ghara'ib. Hadis yang paling buruk adalah hadis yang tak dikenali zaman tu. Maka dia orang dah kenal dah hadis sahih dan tak sah. Cuma bila hari ini orang yang belajar hadis makin kurang, makin kurang. Kena tengok ayat universiti, orang yang belajar hadis berapa ramai? Nak buka satu kelas pun susah. Saya so, buat master kat UAE, nak dapat 10 orang Satu kelas pun susah Orang tak berani ambil hadis Pertama takut kena lebar lah. Tengok orang lain eh, Macam orang lain eh. hmm. Yang kedua ni Sebab dia, dia rasa susah Sebab dia kena berinteraksi Dengan riwayat Tapi tuan-tuan Kalau tuan-tuan ada anak yang bijak Tuan-tuan suruh belajar hadis Kerana siapa yang bela, Pegang ilmu hadis Dia akan pegang semua ilmu-ilmu agama Ha, tu dah ha, Masa dah muli Jadi insyaAllah kita jumpa orang kedua Allah Ta'ala